Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala Muhammad khatamin nabiyyin, imamul muttaqin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'd. Muslimin muslimat sahabat-sahabat, mudah-mudahan anda semua, tuan-tuan semua insya-Allah dalam rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada kali ini, pada petang ni, hadapan pantai laut yang cantik membiru, ingin saya bincang dengan tuan-tuan tentang kepentingan kita solat berjamaah. Pentingnya kita solat berjamaah di surau ataupun di masjid. Muslimin yang saya mulakan, Nabi sebut, Nabi nak bagi semangat kepada kita dan umatnya supaya sentiasa pergi solat berjamaah. Nabi sebut, solatul jamaah afdalu min solatil fazi bi 27 darajah. Solat jemaah lebih afdal, lebih bagus daripada sembahyang seorang-seorang 27 kali ganda pahala. Solat seorang di rumah satu pahala. Solat berjemaah ramai-ramai 27 pahala. Sangat besar gandaan pahalanya. Jadi rugilah kita hanya solat di rumah, tak pergi ke surau masjid untuk solat berjemaah. Pentingnya solat berjemaah. Muslimin, sahabat-sahabat, mudah-mudahan anda semua beroleh rahmat daripada Allah Subhanahu Wataala. Nabi juga pernah bagi amaran. Nabi pernah bagi warning. Nabi kata, la solata ijaral masjid illa fil masjid. Tidak sempurna orang yang duduk berjiran dengan masjid kecuali di mana azan diazankan. Kalau solat di rumah, tak solat di surau, tak solat di masjid, tempat di mana azan diazankan, maka tak sempurna. La solata, tidak sempurna. Cuma Imam Syafi'i, dia lembut sikit. Kata Imam Syafi'i, tak sempurna, maksudnya kuranglah sangat pahala. Muslimin yang saya mulakan, eloklah kita pergi solat berjemaah. Bila kita pergi solat berjemaah, kita boleh kenal sahabat-sahabat, tahu berita tentang taman, tentang kampung kita. Kemudian kita boleh mengeratkan ukhuwah Islamiah. Pentingnya solat berjemaah sehingga Nabi bila sampai ke Madinah Al-Munawwarah dalam peristiwa hijrah. Pentingnya solat berjemaah. Lepas Nabi hijrah ke Madinah, Nabi buat masjid. Nabi satukan Ansar dan Muhajirin. Kemudian Nabi buat masjid. Seterusnya Nabi buat pasar. Sebelum kamu pergi ke pasar berniaga, solat dulu berjemaah di masjid. Tambahkan ukhuwah, tambahkan sahabat, tambahkan pahala insyaAllah. Muslimin saya mulakan, pentingnya solat berjemaah sehingga Nabi pernah ukur. Nabi kata, sesiapa yang tak pergi solat berjemaah, aku akan bakar rumahnya. Tapi Nabi tak zalim. Nabi tak bakar. Nabi ugut saja. Nak bagi tahu pentingnya solat berjemaah. Muslimin yang saya mulakan, saya Ustaz Buasan, sahabat anda dalam motivasi. Saya nak bagi tahu pada tuan-tuan pentingnya solat berjemaah. Sehingga ada seorang buta yang bernama Abdullah Ummu Maktum. Dia tahu fadilat kelebihan solat berjemaah di surau masjid. Maka Abdullah Abdullah Ummu Maktum tadi, dia ikat tali daripada rumahnya ke masjid. Dia follow tali itu. Begitu sekali dia bersungguh nak pergi ke masjid solat berjemaah, dia ikat tali. Tapi tuan-tuan, tak payahlah ikat tali. Kalau semua satu taman ikat tali, jadi jam pula taman, susah nak berjalan. Muslimin yang saya mulakan, pentingnya kita solat berjemaah. Mengapa kita kena solat berjemaah? Sebab kekurangan ibadah kita, kekurangan pada solat kita akan ditampung oleh sahabat-sahabat kita yang lain. Di surau masjid, kita hanya bukan hanya berkongsi cerita, berkongsi semangat ukhuwah, tapi kita berkongsi pahala. Jadi muslimin yang saya mulakan, pergilah ke surau masjid solat berjemaah. Tapi sekali-sekala, pada saya punya pandangan, boleh juga solat berjemaah di rumah dengan anak-anak dan isteri-isteri. Mudah-mudahan rumah kita akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin yang saya mulakan, di musim Covid ni, di musim wabak yang berbahaya virus ni, kita dibenarkan tidak ke masjid, dibenarkan tidak ke surau untuk solat berjemaah, termasuk solat Jumaat. Kalaulah pemerintah Malaysia kita dah bagi amaran jaga jarak, jaga SOP, ikut peraturan SOP dan sebagainya,
kita boleh tak ke masjid. Tak berdosa kita tak ke masjid. Sebab apa? Ada kata-kata fiqh, usul fiqh bagi tahu darul mafasid afdal min jilbil min jalbul masalih. Menolak keburukan lebih elok daripada mencari kebaikan. Pergi surau bagus, dapat pahala. Tapi oleh kerana wabak ni, menolak penyakit itu lebih afdal, maka kita dibenarkan tidak ke masjid. Tapi lepas musim COVID, kena berazam untuk pergi ke masjid, beribadah kepada Allah dengan kuliah-kuliah agama, dengan ceramah-ceramah agama, insyaAllah. Mudah-mudahan anda semua beroleh rahmat. Saya Ustaz Abu Hassan. Subscribe my YouTube channel US Abu Hassan Al-Ash'ari. Follow my Facebook Abu Hassan Al-Ash'ari. Arjukum daiman fi sur wa sa'adah. Anta insyaAllah satanjah dahaya. Bila leqa. Ma'asalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. View cantik.